Ini kami ada projek baru nak repair gitar tersebut. Gitar dia. Semoga bermanfaat untuk korang semua. Gigi tak ada. Raja kayu untuk buat baji gitar. Boleh? Boleh tak tu? Dia kena rakam je ni sih. Ya. Baru dalam video dia besar. Iya kan? Dia kena buat lagu tu. Boleh tak tu? Caca pemain bo. Ada pemain nombor 6 tak lingkup jahanam. Betul? Boleh tak tu? Cuba tak boleh pusing ni. Masalah rakam kan penting. Ni gitar dia. Dia tukar rakam tu okey juga. Ayak muru. Ayak muru. Ayak muru. Ayak muru. Gitar dalam proses pengeringan. Tunggu esok hasilnya. Proses merepair bridge tercabut ni. Inilah setelah kami memproses kita untuk merepair bridge dia. Kita tunggu esok pengeringan dan semoga video ini bermanfaat untuk komen-komen semua. Ini kami ada projek baru nak repair gitar tersebut. Gitar dia. Semoga bermanfaat untuk korang semua. Gigi tak ada.